Okey, alhamdulillah kita dah sampai ke tempat penginapan kita di Phuket ini. Ah, yes. Tu dia. Ah, sorry kalau ada gelap sikit. Ah, sebabnya kita kat tempat gelap. Okey, jom sekarang ni kita berada di mana, Didi? Di Andamantra. Andamantra Resort dan Villa di Phuket, Thailand. Ah, okey, kita dah sampai dah. Tadi kita naik Grab dalam berapa minit je? Daripada bus terminal tu dalam 30 minit. Okay, sekarang ni kita dekat lobby Andamantra, kita nak check in. Ah, tempat ni sangat besar. Puas hati masa naik tadi, macam naik bukit sedikit. Wah. Luasnya lobby dia. Okay, sekarang kita nak check in. Ah, kita nak check kita punya booking ID dalam Agoda. Oh, ramai okay juga orang kat sini. Tadi sampai dengan tuk-tuk pun ada. Oh, dia ada macam coffee house tapi dah tutup. Mungkin dia buka esok pagi sampai petang macam tu kot. Okay. Haa, thank you juga nak. Okay. Itu dia motorbike for rent ni harga dia. Mungkin ni rent untuk satu hari kot eh bang. Ha? Rent untuk satu hari kot eh. Takkan satu jam. Satu hari ya. Boleh ke tiga orang? Mom, this is really good for you. What? You know, since you always get got headache, so you should like go to spa. Yeah. Which shuttle? Yeah, the first time the driver drops you in where you can waiting the same place. Oh. If you would like to come down to the reception. Okay. Yeah. Okay. If you drop you front of the building, okay, when you want to come down to the reception, if you waiting the same spot. Yeah. Okay. All right, sir. Just name and password Wi-Fi in your room. Okay. The same. The same. The same. Okay. And this is the drinking water, two bottle, tea and coffee for free. Okay. Everything inside the refrigerator, plastic bottle, mineral water, Sprite, Coca-Cola, beer is not free. Okay. Alright. Okay. Problem from the room, zero income. Okay. All right, okay. Thank you so much. Thank you so much. All right. Thank you. Thank you. Okey, jadi apa dia yang kita nak kena tahu? Boleh cerita balik sekarang ini. Kita akan menuju ke bilik okay dengan free shuttle. Oh, kenapa kita kena naik free shuttle? Tak boleh jalan kaki? Sebab dia uphill. Ah, so dia macam umpama macam dia, villa dia lah. Dia macam villa. Uphill villa lah. Ah, wah, menarik. So, shuttle kita yang mana depan ni? Oh, okey. So, kita kena naik, nak pergi ke bilik, kita kena... Tapi tak boleh. Okey, jadi kita perlu naik shuttle service ni untuk ini memang khas disediakan oleh hotel ni lah untuk ke bilik kita. Okey. Alright. Wah. Lain macam tempat ni. Okey, ni dia tempat dia. Stay kita yang kat sini nama ni Andamantra Resort and Villa. Okey, so kita nak kena naik. Alright. Okey, jom kita naik. Sekejap lagi kita tunjuk lagi. Okey, sekarang ni tak nampak sangat. Kita akan naik macam buggy ni untuk ke tempat penginapan kita lah. Oh, it's so dark. Kena see. Nantilah kita naik ni waktu pagi ni kita tunjuk. Okay. Wow.
Mana dia? 4402. 44, okay. Oh, okay. Yes. Nice. Okay, kita nak sampai. Okay, alright. Pizza. Ada spa. But unfortunately, there is no halal food. Oh, okay. It's okay, it's okay. So, kita boleh cari dekat luar. Okay, so bilik kita nombor 4. 4402. Wow. Okay, so, lepas tomorrow, this one. Can you stay, right? Oh. Yes, I mean, go lepas. Yes. Oh. 6:30, 10:30. 6:30, 10:30. Yes. Okay, yes. Alright, yeah, alright. Oh, if ada swimming pool? Yeah, swimming pool is this way, right? Oh, up here also? Yeah, yeah, yeah. Ah, okay, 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 let's go. Yeah. Alright. Come. Wow, villa ni, tempat ni bertingkat-tingkat. Jadi dia ada, dah bagi peta. Saya rasa yang ni kita nak tunjuk lokasi ni, kita nak tunjuk waktu siang sebab malam dia lampu-lampu dia semua agak romantik-romantik dan tak malap-malap. So kita nak tunjuk pun tak nampak sangat. Macam saya naik tadi pagi, tadi tak nampak juga. Ah. Okey, ni dia bilik kita. 4402. Okay, alright, thank you so much. Okay. Okay, untuk malam ni, dinner kami, bila kami sampai je dekat Phuket ni, dah sampai dekat Annamantra Resort dan Villa, kita cuma makan makanan yang kita beli dekat 7-Eleven, Mujur 7-Eleven berada betul-betul kat bawah tepi entrance resort. Sebenarnya kita dah try pergi ke tempat yang restoran yang kita nak pergi tu, tapi dah tutup. Dia dah tutup disebabkan COVID. So lepas COVID dia tak buka lagi. Mungkin dia bukan buka pula, insyaAllah dia tak tahu lagi kan. Atau mungkin ada sambutan orang nak cari ke apa. Jadi kita balik singgah depan tu. Gelap dah tunjuk tak nampak. Okay. So okay, yang kita tangkap lah hasil tanggapan dia, kita main ambil je. So kerilah kabur sebabnya lighting tak berapa nak tune. So inilah dia yang kita ambil. Apa dia tu Daddy? Adalah nasi ada lauk, nasi baik. Nasi ada lauk. Lepas tu burger sikit tu Zarin. Lepas tu adalah chicken finger, bun, ni pun burger juga. Nasi baik lah, banyak lah juga telur, pilihan. Telur separuh masak pun ada. Dan itu je lah. Jadi kita Late dinner kan ni. So kita akan sambung esok je. InsyaAllah esok lebih ni lah, lebih meriah sikit lah kita punya aktiviti esok. So malam ni, ni saja setakat ni untuk episod datang ke Phuket. Kan? So itu dia, kita dah tunjuk dah bilik tadi. So kita nak makan dulu. Okay, Tarik cakap apa Tarik? Subscribe. Itu je? Yeah.
Bye. Okay, bye.